digugurkan selepas dijanjikan tempat dalam pasukan. Itulah yang berlaku kepada pemain tengah Terengganu FC, Azalinullah alias. Azalinullah tidak terfikir mahu mencari kelab lain selepas diberitahu namanya ada dalam perancangan dan akan dikekalkan bagi musim baru Liga Malaysia. Malah beliau begitu teruja dengan prospek pemain di pentas Piala AFC buat kali pertama. Namun Azalinullah yang telah bersama Terengganu sejak daripada 2019 terkejut apabila mendapat tahu dia merupakan salah seorang daripada 12 pemain yang dilepaskan pasukan itu melalui pengumuman yang telah dibuat melalui media sosial rasmi pasukan itu. Sebelum ini saya dimaklumkan oleh pihak pengurusan bahawa nama saya antara pemain yang bakal dikekalkan dalam pasukan TFC musim hadapan. Jadi ada 3 tawaran yang saya terima daripada kelab lain sebelum ini. Terpaksa saya tolak dengan baik kerana hasrat saya mahu terus berbakti kepada negeri kelahiran selain mahu merasai pengalaman bermain di pentas Asia. Lagipun isteri saya baru bersalin anak sulung, jadi saya tidak mahu berpisah kerana bimbang berlaku perkara yang tidak diingini. Bagaimanapun saya terkejut selepas nama saya diumumkan antara 12 pemain yang tiada dalam perancangan pasukan TFC musim hadapan. Jika maklum awal saya boleh berbincang dengan kelab lain yang inginkan khidmat saya. Walaupun terkejut dan kecewa dengan keputusan pihak pengurusan yang membuat keputusan lewat, tapi saya menerima keputusan itu dengan hati yang terbuka dan berharap satu hari nanti dapat kembali semula beraksi dengan negeri kelahiran.